Okay. Okay tak? Alright. Hai nakama-nakama One Piece semua Indonesia, Singapura, Malaysia, Brunei. Assalamualaikum and welcome back to my channel. So this is Kimi Scoverto yang menceritakan pasal One Piece setakat ini dalam bentuk audio sebelum ini. And today is a very special day because you can see my face now. Come on. Oh my god, this is so embarrassing. Kepada korang yang baru sampai ke channel ini, tahaniah sebab anda sekarang berpeluang menatap indahnya senyuman di wajahku. So for you guys, jangan lupa to hit that subscribe and the notification button supaya korang tak terlepas video-video dari aku. Ayo bersama-sama aku angkat channel ini ke 100k subscriber menjelang 2021 dan jadikan channel ini setanding dengan channel-channel teori yang ada di seluruh dunia. Say with me guys, Ikuzo Yarudamo. Kisah anak diberi ubat cabut lari, ubat batuk cap ibu dan anak ibu beri, anak minum ubat batuk yang diberi. Alright gang, macam mana video lepas pasal review 983? Aku harap korang jelas dengan jalan cerita chapter itu. Sebab aku cuba jelaskan kat korang sebagaimana diri aku suka untuk orang jelaskan cerita untuk aku. Sorry for some mistake yang sudah tentu ada, and you guys are welcome at any time to perbetulkan aku. Okay? Tapi sebelum tu guys, hari ini dalam segmen SNF aku nak share dengan korang satu YouTuber ni, nakama kita, yang mohon bantuan daripada kita untuk support channel dia. Konten dia mostly of course pasal gaming dan Hasan ini merupakan player PUBG. So siapa penggemar PUBG boleh ke channel Hasan Club. Mana tahu kod korang boleh buat team ke kan. Macam aku tak tahu sangat pasal PUBG ni. Aku lebih prefer main gundi. Okay guys, for more information pasal Hasan Club channel, korang boleh klik link kat bawah. Ayo kita sama-sama support sesama nakama kita supaya kita dapat mewujudkan komuniti yang harmoni dan berdaya saing dalam platform YouTube ini. Selain tu, satu lagi channel YouTube yang baru diwujudkan hari ini yang bernama Sisfa Azmi, aka my wife. Itu yang seminggu tak upload brother. Sebab duk set up untuk dia lah. Aku invite wife aku juga untuk join bagi memenuhi permintaan korang sebelum ni. Yelah, pasal nak buat seorang memang tak menang tangan aku. Kesian korang tertunggu-tunggu. So tajuk-tajuk yang aku tak sempat buat, wife aku akan cover, okay? Dan of course aku harap korang juga dapat support wife aku untuk capai 1000 subscriber sebelum bulan Ogos ini. Alright? You guys are awesome. Anyway, chapter 983 banyak meninggalkan tanda tanya kepada kita sebagaimana chapter-chapter yang lain juga. Yelah, siri One Piece ni bagi aku is a masterpiece yang penuh dengan misteri. Alright, sebagaimana yang tertera pada tajuk kali ni, so we're gonna talk about Yamato. Who will not talk about Yamato kan? Awal pengenalan Yamato of course lah pada chapter 983 iaitu chapter lepas. Cuma nama dia disebut awalnya pada 979 muka surat 13 which is Kaido. Dia bagi task kepada all the Tobiropo to find his idiot son and in return they will have a shot or a chance to fight the lead performer untuk berada dalam posisi tersebut. So Yamato officially is a Kaido's son, the son of the king of the beast, the son of the Yonko which is sama juga macam Katakuri. Son of the Yonko, Big Mom, Weevil, son of the Yonko, Edward Newgate. Cuma Weevil ni kita belum tahu lagi lah kesahihan bloodline dia. Cuma dalam chapter 802, muka surat 6 sampai 7, Borsalino si monyet kuning ada cerita pasal Weevil yang mempunyai kekuasaan sama macam Edward Newgate masa dia muda dulu. Cuma ketiga-tiga anak-anak Yonko ni memiliki sifat yang berbeza-beza. Katakuri taat kepada mak dia, sayang kepada mak dia, fight for his mom. Weevil ni bangang sikit. Bangang banyak. Dia memang bodoh. But insanely strong. Dia sayang bapak dia, cuma terpengaruh dengan mak dia, Miss Bucking. Dia memang nak menuntut bela atas kematian bapak dia dan lawan dengan Blackbeard. Tapi mak dia, Miss Bucking, channel dia ke tempat yang lain pula. Kalau Yamato ni pula is a rebellious son, fight against his dad and might be ally dengan Luffy in future. So as we can see, Weevil anak kepada Yonko mempunyai kekuatan macam bapak dia masa zaman-zaman muda dulu. Katakuri anak kepada Yonko yang mempunyai kekuatan yang seimbang dengan Luffy, siap ada advance Kenbon Shoku Haki which is the future sight.
So, aku rasa same goes to Yamato, anak Yonko, and of course ada kekuatan yang luar biasa dan keupayaan tersendiri juga. Dan aku yakin lepas serangan tanda Bagua yang Yamato bagikan Ulti tu, Ulti terus KO. One shot punya attack. And kalau tak, kenapa Kaido kerahkan second tier of his crew, which is the Tobiropo, untuk bawa balik Yamato? Masa serang Zou, yang mana kita tahu semua warga Zou adalah fighter, Kaido hantar Jack seorang je and beberapa orang gifter and pleasures. Tapi untuk bawa balik Yamato, semua Tobiropo dikerahkan dan siap ada hadiah besar pula tu. Dan kita boleh tengok dalam chapter 979, muka surah 14, Black Maria sendiri cakap yang tugasan bawa balik Yamato tu susah. So guys, what do you think? Anyway, dalam chapter 911, muka surat 17, Ace pertama kali di-mention di Wano semasa perbualan antara Tenguyama Hitetsu dengan Luffy berkenaan Tama yang menunggu kedatangan Ace. Cuma bagi aku personally, takkan Oda nak kaitkan semula satu nama besar hanya untuk kaitkan satu watak kecil macam Tama ni kan? Yelah, impian Tama adalah untuk ikut Ace jadi pirate sebagai Kunoichi. Mungkin ada yang berpendapat yang nantinya Tama akan join kru Luffy bagi menyempurnakan janji Ace. Tu cerita lain lah. Cuma pasal Ace dimension di sini adalah mungkin untuk kaitkan dengan Yamato. Dalam chapter number 912, muka surat 6, Tenguyama bagi tahu yang Ace tinggal kat Wano untuk beberapa minggu. So aku rasa apabila Ace berada di Wano untuk beberapa minggu tu, besar kemungkinan yang Ace telah berjumpa dengan Yamato dan bersahabat baik dengan Yamato. Ada yang cuba kaitkan yang Mas Deuce ini sebagai Yamato dan Yamato adalah bekas paid pirates. Dalam One Piece Novel A, volume number 1, chapter number 1, Mas Deuce ni diperkenalkan bersama-sama backstory of Ace. Cuma dalam teori aku ni, aku tak rasa yang Mas Deuce ini adalah Yamato dan Yamato adalah bekas pirate spade. Bagi aku, Ace berkenalan dengan Yamato dan akrab perhubungan dorang dalam tempoh beberapa minggu Ace kat Wano sebabnya mungkin dorang memiliki kebencian yang sama, which is towards their dad. Ace benci Goldie Roger sebab bagi dia, Roger seorang yang tak bertanggungjawab. Yamato pula bencikan bapak dia sebab bapak dia adalah pembunuh yang dahsyat yang sangat berlawanan dengan sifat Yamato, yang bagi aku seseorang yang penyayang dan caring. Bapak ah. Kita boleh tengok masa Gecko Moria clash dengan Kaido, Kaido telah membunuh semua kru Moria dan hanya meninggalkan Moria seorang je hidup kesepian keseekoran. Sebab dah memang nature dan style Kaido, which is breaking people spirit. Manakala Yamato mungkin memiliki sifat penyayang and stand against violence. Sebab tu kita boleh tengok Kaido panggil anak dia idiot son, disebabkan Kaido suka keganasan dan hanya orang bodoh je yang memiliki sifat belas ihsan. Sebab tu dia gelar Whitebeard dan Oden bodoh, sama macam dia gelar anak dia. Dan nama Yamato sendiri pun bermaksud peace and harmony. Alright, 2 tahun lepas masa Ace nak di-execute, aku rasa Yamato tahu pasal ni dan cuba untuk selamatkan kawan dia tapi dihalang oleh Kaido. Aku tahu mungkin setengah dari korang kurang yakin pasal benda ni, tapi dengar dulu jap. Aku rasa masa Yamato nak pergi selamatkan Ace, Kaido telah hentikan dia and they had an all-out fight, membuatkan Kaido sendiri yang juga nak pergi ke Marineford tertangguh masa dia, dan of course Kaido win that fight tapi menyebabkan dia tidak berada dalam posisi full strength dia untuk berdepan dengan Shanks yang obviously kita tahu telah menghalang Kaido dari pergi ke Marineford. Dan kalaupun by any chance dia menang dengan Shanks pun, dia nak menghadap Whitebeard lagi. So sebab tu dia tak pergi ke Marineford. So aku rasa for now, current situation, Yamato mungkin tengah menunggu masa yang sesuai untuk menjatuhkan bapak dia dan berkemungkinan menyalurkan maklumat pasal bapak dia kepada Shanks. Why? Sebab the only ally yang berkemampuan to do that is Shanks. Sebab tujuan Shanks adalah menghentikan peperangan besar dari berlaku, sedangkan Kaido wanted to create the biggest war ever. So sebab itulah bila Yamato hilang, even bapak dia sendiri pun tak tahu dia pergi ke mana. Dan aku sangat yakin yang Yamato akan ally dengan Luffy untuk jatuhkan Kaido. Luffy pun adalah individu yang ditunggu-tunggu oleh Yamato kan. Kita boleh tengok dalam chapter lepas, muka surat akhir. So kenapa Luffy? Kenapa bukan Shanks? Dan macam mana Yamato boleh kenal Luffy? Betul guys, Yamato memang kenal Luffy pasal menurut Arthur from the Library of Ohara dalam tweet dia, berlaku kesilapan dalam fans translation dalam panel ini. Dalam panel ini ditranslate macam ni dalam fans translation. Please wait a moment. Kaido-sama is searching for someone.
pay me no mind, just carry on. Tapi dalam official translation adalah, wait sir, Master Kaido is looking for you. Don't concern yourself with me. Just let me go. So, sebelum sampai kat Luffy, Yamato dah lalu dah dekat Kid and Killer. Tapi dia tak stop situ. Dia terus pergi kat Luffy, menunjukkan yang dia dah memang kenal Luffy. Dan kenapa dia tunggu Luffy untuk datang? Alright, first of all, aku bagi disclaimer siang-siang yang teori pasal kenapa Yamato tunggu Luffy ini bukan aku yang punya. Teori ini dikeluarkan oleh Brago The Ace, salah seorang YouTuber Mak Saleh. Link video dia aku letak kat bawah. Panjang juga ada cerita dalam 10 minit 10 saat lah. So in short, dia cerita yang Kozuki Toki lah yang didik Yamato pasal semua info tentang Luffy. Kita tahu yang Toki bersama-sama pengembaraan Oden dalam kapal Whitebeard, dalam kapal Roger, travel ke pulau-pulau sampai ke Fishman Island apa semua. But then Toki sakit dan terpaksa dihantar pulang ke Wano. Dan semasa ketiadaan Oden di Wano, Toki telah membantu penduduk Kuri sambil-sambil menceritakan pengembaraan dia dengan Oden sampailah membuatkan ramai orang mengagumi dan mengidolakan Oden. Yang mana Oden ingat orang Wano akan marah dia bila dia balik nanti. Tapi tak, semua sebab Toki. Dalam chapter 972, kita tengok Toki ada baca beberapa lembaran kertas dari Oden. Dan kita hanya diperlihatkan isi kandungan terakhir dari kertas tu je, yang bagi tahu kalau aku tak dapat kalahkan Kaido, tak ada siapa yang dapat kalahkan Kaido. Dalam 20 tahun akan datang, satu peperangan besar akan tercetus sehinggakan lautan pun terbelah dan seseorang akan muncul dari New World dalam tempoh tersebut. Dan merekalah yang akan mengalahkan Kaido. Toki, kalau aku mati, aku nak guna kuasa kau. So mungkin kat kertas tu juga ada menceritakan tentang baki pengembaraan Oden yang lain yang sudah tentulah tercatat pasal Joy Boy, Whale of D, One Piece dan sebagainya. So kat sini Brago The Ace bagi tahu dalam teori dia yang Toki tak mati lepas dihantar Nine Scabbard ke 20 tahun akan datang. Sama ada dia stay dan didik Yamato pasal kisah Oden dan of course pasal Joy Boy, Wheel of D dan sebagainya. Sebab Yamato pun ada mention pasal Straw Hat masa dia first jumpa Luffy. Kau Straw Hat Luffy kan? Mungkin Straw Hat itu ada persamaan dengan kisah yang pernah diceritakan Toki kepada dia. Atau Toki pun ikut travel dengan Nine Scabbard lepas dia dah bagi tahu pasal Oden kat Yamato dan datang semula 20 tahun kemudian untuk confirmkan cerita dia. This is it Yamato, the time has come, this is me Toki. So itulah teori dari Brago The Ace. Dan pada masa yang sama juga, aku strongly believe that dalam chapter 979, muka surat 9, orang yang mengintai Robin dan Jinbe adalah Yamato. Dan mungkin Yamato lepas dia intai tu, dia pergi jumpa Robin dan Jinbe dan bagi tahu siapa diri dia dan perancangan dia untuk tumpaskan Kaido. Yalah, pasal dia anak Kaido, dia mesti tahu kelemahan Kaido dan Yamato akan lari dengan Luffy straight terus pergi jumpa Robin dan Jinbe dan ceritakan perancangan dia. Pasal sebelum ni pun kita tengok kat Dressrosa, Kiros yang aturkan perancangan sebab dia orang dalam. Kat Whole Cake Island, Kepon Biji yang plan pasal dia orang dalam. Dan memang Law dah set plan dah. Tapi aku rasa Yamato pun ada plan dia yang tersendiri pasal dia juga orang dalam. Dan pasal big announcement yang Kaido cakap dia nak bagi tahu tu, ada berkemungkinan besar pasal perkahwinan antara anak dia dengan anak Big Mom. Dan aku rasa ramai akan setuju pasal ni walaupun belum diceritakan officially lagi. Pasal yelah, sebelum ni pun Big Mom ally dengan Germa Double Six pun melalui perkahwinan. Ally dengan Elbaf Tribe pun dengan perkahwinan. So tak mustahil lah kan untuk ally dengan Kaido ni melalui perkahwinan juga. Cuma persoalannya sama siapa? So aku rasa yang cocok untuk dikahwinkan dengan anak Kaido ialah Charlotte Smoothie. Sebab dia antara anak perempuan yang paling kuat dari anak-anak perempuan Big Mom yang lain. Dan dia juga adalah antara second sweet commander. So mesti Kaido akan setuju untuk kahwinkan anak dia dengan Smoothie pasal Kaido ni dia suka sangat dengan orang-orang yang kuat kan? What did you guys think? Alright guys, sampai sini je perbahasan kali ni. Apa-apa pun, this is just a theory. Korang bebas untuk setuju or not setuju. And lepas habis menonton video ini, jom sama-sama dengan aku bincang kat ruangan komen di bawah. Alah, suka-suka je, tak payah tegang-tegang bahang-bahang. Menang pun bukan dapat hadiah pun. Dan kepada yang berminat untuk paid review, untuk aku promote IG ke, Facebook ke, YouTube channel dia ke, dalam segmen SNF, sila DM IG Kimi Scoverto. Okay? There is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi